Perkara menyentuh sensitiviti agama dan kaum tidak perlu dijadikan isu sehingga menimbulkan kontroversi. Itu respon Perdana Menteri berhubung kenyataan ahli Parlimen Seputih Theresa Kok mengenai isu pensijilan halal. Perdana Menteri turut menasihati pihak yang ada cadangan dan prihatin berkaitan pensijilan halal supaya membawa perkara itu untuk dibincangkan dalam mesyuarat untuk diteliti. Tidak perlu kerana dia tidak membantu untuk menjernihkan keadaan. Kita kena jaga sentimen orang Islam. Kita jaga sentimen orang bukan Islam. Cara dia gunting cara elok. Bukan nak tunjuk kehebatan masing-masing. Menurut Perdana Menteri, kenyataan ahli Parlimen Seputih dalam isu pensijilan halal itu tidak mewakili pendirian Pakatan Harapan.